Hari ini kita akan belajar tajuk Rasulullah di bawah jagaan Abdul Muttalib dan Abu Talib. Siapa Abdul Muttalib dan Abu Talib ni? Okey, kita tengok slide seterusnya. Rasulullah di bawah jagaan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ni merupakan datuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sebelah apa? Okey, terus. Rasulullah di bawah jagaan Abu Talib. Siapa Abu Talib ni? Abu Talib ialah bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita fokus pada tajuk ni dulu. Okey, Rasulullah di bawah jagaan Abdul Muttalib. Okey, kita tengok. Selepas Ibu Muhammad, siapa nama ibu Nabi Muhammad? Siti Aminah. Selepas Ibu Muhammad meninggal dunia, Rasulullah telah dipelihara oleh datuknya Abdul Muttalib. Ingat Yang kedua, Abdul Muttalib sangat sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga memanggil baginda anakku. Okey, Abdul Muttalib ni atuk Nabi Muhammad ni, dia merupakan pemimpin yang terkemuka di kota Mekah. Beliau berasal daripada bangsa Quraisy. Okey, kasih sayang Abdul Muttalib mengubat kesedihan di atas kewafatan bondanya. Bila atuk dia jaga, dia bermanja, dia dapat kasih sayang semua daripada datuknya. Okey. Terusnya, Nabi berusia 8 tahun. Ingat umur 8 tahun datuknya telah meninggal dunia. Awak 8 tahun masih ada mak ayah. Tengok Rasulullah umur 8 tahun, ibu bapa dah tak ada, atuk pula meninggal dunia. Okey. Poin seterusnya, Nabi Muhammad dipelihara datuknya selama 2 tahun. Ingat Nabi Muhammad dipelihara datuknya selama 2 tahun. Okey. Apabila datuk Nabi Muhammad meninggal dunia, kita buka slide seterusnya. Rasulullah di bawah jagaan Abu Talib. Abu Talib ni merupakan bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay. Setelah datuk Nabi Muhammad meninggal dunia, Nabi Muhammad dijaga oleh bapa saudara ketika beliau berusia 8 tahun. Datuk dia meninggal umur 8 tahun. Dan umur 8 tahun jugalah Abu Talib menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, Abu Talib ni merupakan seorang peniaga dan mempunyai anak yang ramai. Dan Abu Talib ni juga tidak mempunyai banyak harta. Itu pengorbanan bapa saudara Rasulullah SAW untuk menjaga Nabi. Walaupun dia peniaga, dia kurang harta, tapi dia tetap nak jaga Rasulullah SAW. Okay. Nabi Muhammad ni, dia bekerja sebagai pengembala kambing untuk membantu bapa saudaranya. Yelah, sebab dia tengok bapa saudara ni kini hidup susah kan. So dia bekerja sebagai pengembala kambing untuk membantu bapa saudaranya. Dan berumur 12 tahun, baginda menyertai Abu Talib berniaga ke Syam. Okey, peristiwa semasa Nabi tinggal bersama Abu Talib sehingga beliau berumur 25 tahun. Dan masa umur 25 tahun ni, baginda telah berkahwin dengan Khadijah binti Khuwailid. Okey.
Inilah serba sedikit kisah Rasulullah di bawah jagaan datuknya iaitu Abdul Muttalib dan bapa saudaranya Abu Talib.